الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده وقال المصنف رحمه الله تعالى kepada الله به SAW في الدار tidak akan pernah berkata, "Saya tidak akan pernah melihat orang yang Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta berkata, "Saya tidak akan Kalau engkau sudah yang di tanganku Dan engkau mendampingiku Kemudian jika engkau tidak akan dengar nasihatku apa gunanya lagi Engkau pandang gambaran luar sahaja tanpa mahu memandang kepada maknawinya. Siapa yang mahu mendampingiku? Bila dia mendengar apa yang aku katakan itu. Lalu dia mengamalkannya. Dia membuat seperti apa yang aku buat. Kalau tidak, tidak perlu dia mendampingiku. Nanti dia akan rugi lebih banyak daripada apa yang dia untung. Akulah hidangan semua orang yang patut datang kepadanya. Pintuku terbuka. Akan tetapi tiada siapa pun yang ingin masuk dan memakan hidangan itu. Apa yang hendak aku lakukan pada kamu. Betapa banyak sudah aku nasihatkan kamu. Tetapi kamu enggan mendengarnya. Aku hanya kasihankan kamu. Kemudian bukan faedahnya aku yang dapat. Aku tidak takut kepada kamu dan tidak mengharapkan sesuatu pun dari kamu. Aku tidak membezakan di antara yang rosak dan yang bagus. Antara yang masih hidup dan yang sudah mati antara yang kaya dan yang miskin, antara raja dan hamba. Semua perkara ini di tangan selain kamu. Sesudah aku keluarkan cinta dunia dari dalam hatiku, barulah aku diberikan ke semua ini. Ya, bagaimana boleh betul tauhidmu? Ya, ni pengesaanmu terhadap Allah Ta'ala dan dalam hatimu tersemak cinta kepada dunia. Tidakkah pernah kau mendengar apa kata Nabi SAW? Cinta dunia itu pokok segala kesalahan. Jadi maksiat. Iwayat bayi hakim. Sebab itu selama engkau mula mengenal agama dan masih menuntut ilmu dan sedang bersuluk, maka cintakan dunia itu buatmu adalah pokok segala dosa. Jika rahsia hatimu sudah habis kerjanya dan sudah sampai dekat pada Allah Ta'ala, kelak dia akan membukakan hatimu pada bahagiamu dari dunia dan dibencikanmu untuk mengambil bahagian orang lain. Dia letakkan perasaan gembira dalam hatimu terhadap semua bahagianmu dari dunia ini. Sehingga engkau mengambil sepenuhnya sebagai sebagai membenarkan ilmunya yang lalu mengenai dirimu. Lalu engkau merasa cukup dengan bahagian itu dan tidak perlu lagi menuntut pada yang selain dari itu. Senang hatimu berdiri di hadapannya. Dan engkau berbolak balik pada dunia seperti berbolak balik nyali syurga dalam syurga. Maka semua yang datang daripada Allah Ta'ala itu menjadi kesukaanmu. Sebab pada ketika itu engkau mahu dengan kemahuan Allah Ta'ala. Berkehendak dengan kehendak Allah. Dan kau pilih dengan pilihan Allah. Engkau berputar dengan kudratnya, yang ditunduk dengan kudratnya, kekuasaannya. Dan kau akan memutuskan dari hatimu semua yang selain dia sahaja. Kau akan mengenepikan dunia dan akhirat dari dirimu. Maka menjelap penerimaanmu pada bahagian-bahagian itu dan cintamu kepadanya dengan dia dan bukan dengan dirimu. Perkara pertama yang disentuh oleh di Syamdu Qadir ialah Apakah tujuan berdampingan dengan guru ataupun berdampingan dengan mursyid? Dan perkara yang kedua tentang bagaimana mengeluarkan dunia dalam hati ini. Dan fitnah dunia dalam kehidupan. Dan perkara yang ketiga ialah bagaimana kembali mengambil dunia dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini tiga perkara yang kita akan cuba huraikan dalam pemahaman kita daripada kata-kata Syekh Abdul Qadir Jilani. Perkara pertama, kalau sebelum ini kita telah sampaikan Betapa peri pentingnya untuk sampai pada Allah kita perlu kepada guru. Kerana kita tidak mungkin memahami perintah Allah secara langsung. Melainkan melalui guru-guru yang mursyid yang rabbani. Sebagaimana Allah Taala mengutuskan rasul bagi menjadikan manusia memahami apa yang dithendaki oleh Allah. Dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sudah berwafat. Baginda meninggalkan amanah ini, legasi tanggungjawab dakwah ini kepada para alim ulama. Sebagaimana Rasulullah, Rasulullah SAW tekankan Innamal ulama'u warasatul anbiya Para ulama' itu waris para Nabi Sebagaimana Rasulullah SAW sentiasa ingatkan kepada kita Tentang peranan umatnya di kalangan para ulama' Untuk menyampaikan kebenaran Untuk menyuruh kebaikan Sebagaimana firman Allah Ta'ala Kuntum khairu ummatin ukhrijat uh dinnas Ta'muru nabil ma'ruf Yata'muru Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu sebaik-baik umat yang Allah Taala pilih di kalangan manusia. Kamu menyuruh perkara yang baik, kamu mencegah perkara yang munkar dan kamu beriman kepada Allah. Sebagaimana Allah Taala menyatakan wal takum minkum ummatun yad'una il khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dan adalah ada di kalangan kamu sekumpulan orang beriman yang menyuruh perkara baik, mencegah perkara munkar. Wal takum minkum ta'ifatun telah ada di kalangan satu kumpulan yang menyuruh kebaikan mencegah kemungkaran. Maka bila Allah Ta'ala menyebut kelompok kumpulan ini, mereka ialah ahli ilmu. Para alim ulama. Bila Allah Ta'ala menyatakan, وَلْتَكُمْ مِنْكُ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَإِنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ Waktu golongan satu umat yang menyuruh perkara baik dan mencegah perkara yang mungkar. Maka umat ini yang dimaksudkan ialah para alim ulama yang akan menyuruh yang baik, mencegah yang muka dengan ilmu, bukan dengan emosi, bukan dengan wasangka, bukan dengan ilmu. Kan Islam ini didirikan dengan ilmu. Maka antara perkara yang wajib untuk kita sampai pada Allah ialah belajar. Dan belajar ini tidak mungkin kita direct belajar melainkan dengan guru, maka wajib kita berguru. Sehingga orang yang tidak ada guru sebagaimana disebut oleh para ulama, man la syaikh fasyaitan syaikhun Siapa yang tidak ada guru, maka syaitan gurunya. Maka dia akan disalahpahamkan tentang setiap makna nas al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Syam kamu damping aku sebagai guru kamu. Tapi tiada manfaat pendampinganmu padaku kalau kamu tidak mau beramal dengan apa yang aku sampaikan. Kamu jangan sekadar gambaran semata-mata tetapi mana maknawinya. Ya secara gambaran tengok macam damping Tok Guru. Ada kelas, Tok Guru ada kelas, kita pun ada. Tok Guru dia berjalan, kita pun ikut. Itu gambaran. Secara maknawi apakah kita ikut kata guru-guru kita? Apakah kita meninggal larangan yang disebut oleh guru kita dan perintah yang disebut oleh guru kita? Apakah kita beribadat sebagaimana dia ajar oleh guru kita? Maka di situlah kecuaian-kecuaian kita Walaupun kita sudah punya guru Ramai orang tuan-tuan dia punya guru Tetapi dia seperti tidak ada guru Kerana guru itu hanyalah untuk di selfie Ambil gambar Saya tunjuk pada pulang-pulang Ini tu guru saya Atau cuma menangkalkan perkataan-perkataannya Oh ini guru saya Yang saya ambil Maka indah kata-katanya Tajam tegurannya Dan tersentak segala nasihatnya Raitinya dia cuma menakalkannya sebagaimana buang kakak tua. Terutama hari ni tuan-tuan kita just copy paste dah. Ataupun, ataupun share. Itu tidak ada nilai makna berguru selagi mana kita tidak menghadamnya dalam amalan. Semua ilmu guru kita bila kita dapat. Pertama, mesti niatnya ikhlas kepada Allah. Yang kedua, mesti niat untuk beramal. Dan yang ketiga, beramal dengan ilmu tersebut. Dengan bersungguh-sungguh dengan kemampuan kita. Berdasarkan firman Allah Ta'ala Fattakullah mastata'atu Kemudian menyeborkannya Sebagainya Nabi mengajar kepada kita Bali wa'ani walau ayah Sampaikan Kemudian tuan-tuan memastikan Mempertahankan setiap amalan yang kita lakukan Kerana akan ada orang-orang Yang mempertikaikan amalan kita Tuan-tuan bila kita buat benda-benda sunnah Orang pertahankan Orang mempertikaikan Bila kita nak berdoa Nak berzikir Orang pertikaikan Setengah mereka menyatakan tak perlu doa, kita guna usaha kita je. Setengah mereka mengajak kita untuk hanya berpegang pada diri tanpa menyandarkan pada Tuhan. Maka kita kena pertahankan ilmu ini kan ini kebenaran. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtari. Kebenaran itu dari Allah maka jangan kamu menjadi orang yang ragu. Tetapi macam mana orang yang ragu orang yang tak mampu mempertahankan idea dia kemuliaan kita mempertahankan idea kita atau kita panggil asas mabda prinsip bila kita tutup aurat orang pun condemn apalah tutup aurat payah dapat kerja di situ kita pertahankan ini perintah kita semayang orang pun condemn apa semayang kalau semayang payahlah kita nak naik pangkat bos nak cari orang yang tidak terikat dengan semayang jumaat tak terikat dengan semayang berjumaat di situ kita sebut prinsip rezeki tu Allah yang bagi bukan manusia bila kita menolak arak sebagai contoh ni bila kita lihat ada orang Islam terlibat dengan arak. Dia kata saya tak minum. Tapi dia telah disembuh dengan arak. Perumpamaan seperti apakah orang ni Islam ni, redha, kalau tubuh badannya disembuh dengan tahi. Bukankah ia seperti najis arak? Dia boleh kata saya tak makan tahi. Ha, betul lah tak makan tahi. Tapi badan kamu ni penuh dengan tahi. Daripada kepala orang sembuh tahi sampai ke bawah. Sama orang disembuh arak. Bila itulah baru-baru ni ada hamba Allah di Grand Prix Singapura disembah dengan arak sebagai penaja resmi kepada Grand Prix. Dan dua orang pun tegur. Dia kata, saya bukan minum arak. Masalahnya arak sudah membasahi tubuh kamu. Kamu mandi arak. Kamu membiarkannya. Kamu meredakannya. Maka perbuatan itu tetap dosa dan haram. Maka sama kalau saya katakan tadi orang ni kata, Saya hey, tak makan taik, kita pun sembuh dengan taik. Ha. Kita bukan suara makan taik, kita sembuh pada makan taik. Dia pasti akan mengingkarinya. Kenapa sembuh padang saya tarik, najis busuk, bau. Itulah agak lebih hina pada najis itu. Sama-sama haram di satu sudut, najis. Kalau Allah tak sebut tentang harap itu najis. Risum min amli syaitan. Najis daripada perbuatan syaitan. Hatta kita orang beriman tuan-tuan. Duduk dalam annual dinner atau sebagainya. Yang ada harap pun dihukumkan haram. Eh saya tak minum. Kata Nabi SAW tidak beriman seseorang. Siapa beriman pada Allah dan hari akhirat maka jangan duduk dalam majlis yang padanya Arab. Maka, kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis 'ala al ma'idati fiha khamrun aw kama qala sallallahu Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat jangan duduk dalam majlis padanya ada Arab walau dia tak minum. Ini kecoh pula yang majlis kerajaan dihidangkan Arab. Walaupun orang kafir, maka ini tak boleh kerana apa? Arak tidak boleh secara terang-terangan. Mereka nak minum sama dalam kelompok mereka orang kapi. Dan cari sembunyi. Tapi dengan tuan-tuan madis yang memang bersifat awam. Apa yang dianjurkan oleh badan kerajaan yang kita tahu prinsip asas perlembagaan Islam sebagai agama utama kita. Agama resmi. Dan maksud tidak boleh mempraktikkan sesuatu yang menggulis hati orang Islam. Walaupun dia orang kapal, dia nak minum arot kat rumah dia, minumlah. apa pecah pukul, kita pun tak peduli. Bila mana-mana di mana ada orang Islam dan dia pula mewakil bagi pihak kerajaan, maka haram berbuat perbuatan demikian. Alhamdulillah orang kita masih lagi punya sensitiviti menegur. Sensitiviti untuk mencegah. Tetapi suara kita mesti lebih kuat. Dan orang-orang yang berkenaan, yang punya kuasa, mesti lebih kuat, mesti lebih tegas dan kita memohon atau kita berdoa kepada Allah moga-moga pimpinan-pimpinan Islam punya kekuatan itu untuk meneguh sama ada yang berada dalam kementeriannya atau berada di luar daripada kerajaannya maka kita ini isu-isu yang kita bersepakat akan tiada istilah politik atau latar belakang politik yang berbeza ini ialah asas teras dan agama Islam maka di sini kita menyebut tentang peranan para ulama kalau kalau ulama-ulama tidak berani menegur hal ini, maka dia tidak layak untuk duduk dalam majlis ilmu untuk mengajar manusia. Sebab dia dah ajar manusia takut. Dia tidak layak berada di atas mimbar. Kerana mimbar hanya untuk orang yang bercakap benar. Sama juga majlis ilmu ini, ulama-ulama yang mengajar untuk orang yang hendak bercakap benar. Bukan orang yang cuba menyembunyikan ilmu dan tidak menegur. Kerana peranan ulama' tegur. Baik, kembali pada apa disebut Syiah Abdul Qadir kamu ikut aku, damping aku, tapi kamu tidak beramal. Sedangkan pintuku sentiasa terbuka. Hidangan-hidangan ilmu aku sentiasa terhidang. Datang sini makan, ambil beramal dengannya. Dan kata Syam Dukadir, aku nasihat kamu bukan aku ada kepentingan. Ini nasihat kerana kesiankan pada kamu. Kerana menjadi watak orang-orang alim, dia mesti kesian simpati kepada orang jahil. Dia bukan marah orang jahil, simpati. Sebagaimana simpati orang kaya pada orang miskin. Tak marah. Simpati. Kalau kita pun nak bagi duit. Kita pun nak bagi uh, penginapan. Sama juga orang ani nampak orang jahil. Kita pun nak bagi ilmu. Dan kita tiada kepentingan. Hanya menyampaikan ilmu dan kamu dengar. Kamu beramal dengan ilmu tersebut. Tapi kamu keenggan tetap. Tidak mau beramal dengan ilmu. Kemudian kata Syam Dukhadi. Orang Islam yang sebenar. Bahkan aku telah melaluinya proses membuang dunia dalam diri. Sebagai yang disebut dalam hadis. Dan sebagai ulama kata ini bukan hadis, ini asap. Iaitu Hubud dunia aslu kulli khati'atin Di sini Syamdul menyebut dalam uh, nisbah dan hadis di, disandarkan oleh Nabi SAW. Tapi kaum muqtamad di sini pada muhadithun mereka mengatakan ini antara uh, al-asab yang menyebut hubud dunia aslu min kulli khati'atin bahawa cinta pada dunia itu asal pada setiap kesalahan. Dan setengah menyandarkan pada Nabi Isa AS. Nabi Isa menyebut kata-katanya, Hubud dunia aslu kulli khati'ati. Cinta pada dunia asal pada semua kesalahan. Lalu anak-anak muridnya bertanya. Ketika mana Nabi Isa berkata, Alman fihi da'un kasir. Qalu wa madau. Harta ini kata Nabi Isa, banyak penyakit di dalamnya. Lalu para muridnya berkata, wahai oh, Nabi Isa AS, apakah penyakit-penyakit yang ada pada harta? Lalu kata Nabi Isa, la yaslamu sahibuhu minal fakhri wal khuyala. Kerana pemiliknya tidak selamat daripada penyakit sombong. Orang dah harta ni tuan-tuan, dia tak selamat daripada penyakit sombong. Lalu mereka berkata, fa'in salima, habis kalau mereka tak sombong, Lalu, Kata Nabi Isa AS, Qala syagalahu islahuhu an Kalau mereka tak sombong, mereka pula sibuk menguruskannya daripada menghati Allah. Tuan-tuan sekalian bila umpama kita sebut anak-anak kita bila belajar. Tuan-tuan bila anak-anak tuan-tuan belajar, tuan-tuan bagi tak dia kerja. Dia tak bagi dia kerja sebab apa? Kalau dia kerja, rosak dia belajar. Dia kena belajar sampai habis, lepas habis baru dia kerja. Habis tempoh ni, kita tanggung dia. Kita tak ada kata, mak saya ni mak, Ha, balik sekolah saya nak kerja. Pagi saya sekolah balik cuti-cuti kerja. Kita tak akan bagi kalau kita nak suruh anak kita cemerlang. Dan dalam proses seorang murid hendak mengenal Allah. Maka perkara pertama dia kena buang dah dunia dalam dirinya. Buang dengan maksud, buang daripada mencintainya. Meyakini bahawa Allah yang memberi rezekinya. Meyakini bahawa setiap yang bernyawa itu sudah ditentukan rezekinya. Meyakini, letak proses keyakinan itu. Kemudian mengetahui bahawa dalam harta itu ada yang halalnya, ada yang haram. Dan harta itu ada yang boleh diambil, ada yang tak boleh diambil. Harta orang tak boleh ambil. Harta syubaha kena tinggalkan. Harta kita yang ambil. Dan bila kita ambil harta kita pula, ialah harta yang tidak melalaikan kita. Harta yang bukan sumber dia yang haram. Kalau kita kerja kedai arak, maka itu harta sumber yang haram. Kerja kedai pajak gadai secara konvensional, maka okay, ini rezeki yang haram. Maka rezeki kita sendiri pun kita akan nilai. Selepas kita mengenal itu semua, maka ambillah dunia dengan hukumnya. Kalau bila kita dah tahu hukum akam, dan kita tahu bagi menjaga diri kita, ketika itu ambillah harta. Kita tahu nak berhenti kerja pukul berapa. Lepas ni kita akan solat maghrib, solat isyak. Kita akan menuntut ilmu. Esok bangun pagi, lepas solat subuh, lepas solat berjum subuh berjumaat, ah, lepas menuntut ilmu, kita mula cari balik rezeki kita. Rezeki yang kita cari menambahkan pahala kita bukan mengurangkan pahala kita. Rezeki yang kita cari membantu ibadat kita bukan melalaikan kita dari ibadat. Bukan sebab saya cari harta sampai lupa semayang bang. Bukan sebab saya cari harta sampai dedah semua aurat-aurat. Bukan sebab kerana cari harta, saya pun terlibat dengan pergaulan yang bebas, yang sosial. Bukan saya cari harta. Dengan harta tadi ibadat saya makin khusyuk. Anak-anak saya dengan harta tadi dapat belajar dengan baik. Tafiznya dapat belajar. Subjek-subjek yang membangun jiwanya. Daripada harta saya. Isi saya terlindung, maruah, aurat terjaga, keselesaannya juga terjaga. Saya dapat menyiapkan rumah yang baik. Kenderaan yang baik menyampaikan ke masjid, ke surau. Menghubung silaturahim. Ini harta-harta yang baik ini saya ambil. Lalu kita akan bergembira dengan harta yang baik. Kerana di antara amalan yang paling baik disebut oleh Nabi SAW iaitu Al-Qasbul Halal Usaha yang halal disebut dalam hadis yang lain Amalul Rajul Biyadihi Wa Kullu Bayin Mabru iaitu perbuatan pekerjaan seorang dengan tangannya sendiri dan setiap jual beli yang baik yang menepati syarat bukan di antara rezeki yang baik ialah rezeki yang diambil daripada semua yang halal lalu bila kita mengambil ini semua kita seronok kerana waktu itu tuan-tuan sekalian kita bertindak dengan hukum Allah dengan kemahuan Allah kita berada di bawah kudrat Allah kita yakin dengan takdir Allah Subhanahu wa taala maka ketika itu bila kita mengambil dunia maka kita mengambilnya dengan perintah Allah lalu kita mengenepikan apa sahaja pengaruh dunia dan pengaruh-pengaruh yang lain dalam diri kita kita menerima sesuatu dengan berkata hadza min fadli rabbi ini semua kurnian Allah. Kita pun berdoa Allah makfini bihalalika haramika wa aghnini bifadlika amman siwak ya Allah. kau cukupkan aku dengan halal-Mu. Supaya aku tidak mendekati haram-Mu. Ya Allah, kau kayakan aku dengan kurniaan-Mu supaya aku tidak bergantung kepada selain-Mu. Ketika itu tuan-tuan sekalian yang mempengaruhi kita atau yang tertanam dalam akidah kita Rezeki itu diberi oleh Allah. Rezeki yang kita tunggu yang datang dari Allah. Maka ketika itu rezeki ni kita perolehi tanpa melanggar satu pun perintah Allah. Bukan rezeki yang kita dapat melengkapkan ibadat kita, membantu ibadat kita. Maka harta benda kita digunakan untuk infak pada jalan Allah. Untuk menguatkan dakwah. Untuk menjaga maruah, menjaga agama kita. Bagi menundukkan kebatilan. Bagi menaikkan pengaruh ataupun reputasi umat Islam sebagai umat yang berharta yang paling memberi manfaat kepada manusia. Kata dengan harta kita bertujuan mencari pahala yang banyak. Sebagaimana Rasulullah memuji ahli harta dengan berkata zahaba ahlud dusu bil ujur orang-orang kaya mendapat pahala yang banyak. Tapi kaya kita dengan mengambil rezeki yang Allah Taala perintahkan. Tak ada satu pun kita ambil yang Allah larang. Tak ada satu pun rezeki kita ambil dan kadang-kadang kita lalai dari Allah. Semua rezeki ini kita dah sebut tadi melengkapkan ibadat kita, mengukuhkan ibadat kita. Bukan melalaikan, kita tak lalai. Sepanjang saya kerja, sampai lah saya pencing, Alhamdulillah, hasil pendapatan saya, saya kuatkan agama saya. Agama isteri dan anak-anak saya. Dengan duit tadi, anak-anak saya belajar Quran, anak, anak saya boleh belajar dengan baik. Dengan duit saya tadi, isteri saya boleh jaga maruah dirinya. Tak perlu meminta dengan orang lain. Dan saya sendiri pun tak payah minta orang lain. Saya boleh tolong lagi mak ayah saya. Maka orang begini kata Nabi SAW sentiasa berada pada jalan Allah. Sebab dia macam rezeki untuk isteri dan anaknya. Untuk kedua ibu bapa yang tua. Bukan untuk dirinya. Dan untuk menjaga maruah dirinya. Maka dia tak ada kepentingan yang bertentangan dengan perintah Allah SWT. Maka kalau begini, berdasarkan sifat, maka berapa dia? Jadi kita tekankan kembali apa yang disebut Syabduk Qadir. Pendekanan tentang mendampingi guru itu bukan gambaran. Tetapi maknawinya yang mengikut segala suruhannya. Segala garis panduannya kita ikut. Yang kedua ialah membuang dalam hati kita ikatan dengan dunia. Kerana sifat dunia ini melalaikan kita daripada ingat Allah. Bukan menjadikan kita sombong dan takabur. Bukan punca kepada banyak dosa dan kesalahan. Kemudian yang ketiga. Bila mana kita sudah mengenali Allah. Dan kita sudah mengenali hukum hakamnya, halalnya, haramnya, dosa dan pahalanya. Dan kita sudah tahu bagaimana mencari rezeki dengan cara yang betul. Maka ketika itu ambillah rezeki kita. Bagaimana kita nak ambil, ambil. Bergembiralah dengan kurnia Allah Ta'ala. Kul <Sessizuk> bifadlillahi wa birahmatihi fa bidhalika fal yafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakanlah, dengan kurnian Allah dan rahmatnya, maka bergembiralah. Ia lebih baik daripada yang kamu himpungkan daripada segala yang lain daripada itu. Maka di sini kita mengambil dunia dengan penuh gembira kerana ia kurnia Allah. Kerana kita mengambil dunia, dia boleh membantu ibadat kita, menguatkan lagi, meneguhkan lagi pendekatan kita dengan Allah Subhanahu SWT. Maka kita dapat membuang dunia yang melalaikan. Dunia yang melekakan. Dunia yang berpenyakit atau kita sebut dunia yang punya toksik. Yang menyebabkan kita ter, tertumbuh dalam diri kita sifat iri hati, sifat dendam, sifat benci. Setiap kali kita tak dapat sesuatu, tak ada redha. Okay, ini semua penyakit-penyakit orang-orang yang kita sebut sebagai hubud dunia. Kita tidak mahu hubud dunia, kita ialah hubur Allah Cinta pada Allah. Atau nama cinta pada Allah, kita menunggu Allah yang suruh kita ambil tu, ambil ni. Kerana orang yang mencintai, dia akan menunggu arahan orang yang dicintainya. Maka bila yang mencintainya mengeluarkan arahan. Maka itulah perkara yang paling dia seronok dan dia mematuhinya. Kalau kita mengambil sesuatu dengan perintah Allah, kita mengambil sesuatu, kita hidup di bawah kudrat Allah, yang ini meyakini akan takdirnya pada setiap perbuatan dan tindakan kita. Wallahu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.